Pemandu bas pun dapat faedah subsidi bersasar diesel. Pelaksanaan penyasaran subsidi diesel oleh Kerajaan Madani adalah satu keputusan kerajaan yang penting, berani dan bertanggungjawab. Kerajaan bertindak cermat dan berhati-hati. Buktinya ia bermula dengan diesel dahulu. Subsidi bersasar untuk petrol RON95 belum diputuskan lagi oleh Kabinet. Artinya satu perkara dalam satu masa tidak terburu-buru kata Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim ketika mengulas perutusan negara Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Rabu 22 Mei lalu berhubung penyasaran subsidi diesel. Hassan juga nampaknya bersetuju penyasaran subsidi diesel ini hanya melibatkan pengguna di semenanjung Malaysia dan tidak membabitkan pengguna di Sabah dan Sarawak yang kebanyakan keluarga menggunakan diesel untuk kegunaan kenderaan harian mereka. Beliau berkata pemimpin hari ini tidak mengamalkan politik populis. PM Anwar Ibrahim tentu tahu risiko pelaksanaan subsidi bersasar bermula dengan diesel ini dari segi kesannya kepada sokongan rakyat kepada kerajaan jika pelaksanaan dasar tegas ini tidak diurus dengan baik yang mungkin boleh menjejaskan keputusan dalam pilihan raya umum ke-16 yang akan datang kata ahli parlimen Pakatan Harapan backbenchers itu. Beliau juga dapat melihat hasil daripada subsidi diesel bersasar ini akan menjimatkan wang kerajaan sekitar RM4 bilion ringgit setahun. Langkah kerajaan yang berani ini adalah bersifat progresif kerana mengambil kira rakyat berpendapatan rendah dan golongan bawahan yang akan terjejas dengan pelaksanaan dasar subsidi bersasar ini adalah golongan berpendapatan tinggi iaitu T20 yang berpendapatan RM15,000 sebulan dan ke atas. Sebagai ahli parlimen Pasir Gudang dan juga anggota jawatan kuasa pilihan khas parlimen mengenai perdagangan dalam negeri, kos sara hidup, pertanian dan keusahawanan, saya menyatakan sokongan kepada keputusan kerajaan dalam usaha awal melaksanakan subsidi bersasar dalam mengatasi cabaran perbelanjaan 80 bilion ringgit yang dikeluarkan kerajaan setiap tahun bagi subsidi pukal, ujarnya. Beliau juga percaya penjimatan RM4 bilion ringgit daripada pelaksanaan subsidi diesel bersasar ini akan membolehkan kerajaan meneruskan langkah bantuan terhadap golongan yang sebelum ini telah dilakukan iaitu kenaikan insentif pengeluaran getah IPG, tambahan bantuan murid sekolah, peningkatan kadar skim subsidi harga padi SSHP dan bantuan tunai kerajaan kepada pemilik individu kenderaan diesel yang layak termasuk petani kecil nelayan, pesawah dan peniaga kecil. Reformasi itu kadang-kadang bukannya sesuatu yang popular. Reformasi dalam soal keuangan negara bagi mengurangkan jumlah subsidi yang semakin besar dan tidak tertanggung akhirnya adalah satu contoh reformasi yang mungkin menyakitkan ketika ini tetapi ia akan menyelamatkan ekonomi negara pada masa hadapan adalah contoh moment of truth bagi sesebuah kerajaan yang bertanggungjawab. Nampaknya PM Anwar dan Kerajaan Madani sanggup melaksanakannya, tegas beliau. Baguslah jika Hasan dapat melihat faedah skim subsidi bersasar yang sedang dirancang oleh Kerajaan Madani. Dalam perutusan negara itu, Anwar menjelaskan untuk membendung kenaikan drastik harga barangan dan perkhidmatan di Semenanjung, kerajaan akan menyediakan subsidi diesel kepada peniaga yang menggunakan kenderaan komersial berenjin diesel. Subsidi tersebut merangkumi 10 jenis kenderaan pengangkutan awam dan 23 jenis kenderaan pengangkutan barangan di bawah Sistem Kawalan Diesel Bersubsidi SKDS. Selain itu, kerajaan juga akan menyediakan bantuan tunai kepada pemilik individu kenderaan diesel yang layak seperti petani kecil, pesawah dan peniaga kecil. Langkah kerajaan madani ini sekaligus menangkis tomahan pemimpin pembangkang Perikatan Nasional bahawa PMX lebih banyak bercakap berbanding bekerja. Ketika berkempen di ceramah Mega Dewan Undangan Negeri Kelaboran pada malam 5 Ogos tahun lalu, Timbalan Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Wan, mengkritik Anwar dengan menggunakan analogi seseorang yang mahu menaiki bas tidak perlu melihat penampilan bas tersebut sebaliknya perlu memeriksa kewarasan pemandunya. Kita nak naik bah. Jangan tengok bah comel tak comel. Tengok rebah juga. Gila tak gila. Bah molek. rebah gila. Tak sapa. Bukan tak sapa dengan kita-kita. Mampu. Ya. Yeah. Nak pergi mana ni? Biar je lah. Kerajaan ni nak pergi mana rakyat ni? Kajian ni, kajian ni masalah ekonomi, gapo buat apa perancangnya. Tempelak beliau. Tuan Ibrahim tak nampak syarikat gergasi antaranya Tesla, Gili dan Infineon yang telah melabur di Malaysia sejak Kerajaan Perpaduan Madani mengalahkan gabungan penembuk atap Perikatan Nasional Pimpinan Presiden Bersatu Tan Sri Mahathir Mak Yassin. Hari ini Malaysia dijangka akan menerima pelaburan dari negara Timur Tengah dan Asia Barat Beliau kini sedang dalam lawatan kerja di Jepun untuk mendapatkan pelabur selain sokongan negara itu dalam isu Palestin bukan sembang kosong. Potensi untuk ekonomi Malaysia terus berkembang dan menjadikannya hebat di Asia mampu diraih kerana Anwar adalah jurujual terbaik negara, bukan pemandu bas gila. Jom Channel ingin berkongsi sebuah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi SAW bersabda, Jauhilah prasangka buruk kerana perasaan keburuk adalah ucapan yang paling dusta. Janganlah kalian saling mendiamkan, janganlah suka mencari-cari isu, saling mendengki, saling membelakangi, serta saling membenci. Tetapi jadilah kalian hamba-hamba Allah yang bersaudara. Hadis Riwayat Bukhari Sama-samalah kita menghayati pesanan Rasulullah itu untuk menyinari hidup kita. Kalau penumpang asyik rio rendah, tidak munasabah persoal itu ini pemandu bas yang tak gila pun boleh jadi pening. Rakyat tahu siapa sebenarnya yang banyak bercakap berbanding kerja dan makan gaji buta. Reformasi bukan revolusi. Ingat, rakyat sentiasa memerhati.